Baik, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Hazik bin Muhammad Hasbi, nomor metrik 050073. Jadi di video kali ini saya akan mengulas ataupun saya akan mengkritik hasil terjemahan syair Arab, syair dalam bahasa Arab ke bahasa Melayu yang diterjemahkan oleh Siti Najihah binti Abdul Halim, nomor metrik 049434, iaitu syair daripada Qad Hujiba An-Nur Waddiya daripada Abu Ula Al-Amri. Ya, ini untuk subjek amali terjemahan kod subjek BAA 32203, yaitu guru kami Ustaz Hai Wan Abdul Hai. Oke, baik, saya akan mengulas yang pertama dari segi penerimaan makna yang ingin disampaikan daripada syair bahasa Arab. Yang kedua, laras bahasa, tapi saya akan ulas sedikit saja berkaitan laras bahasa. Dan yang ketiga, susunan ayat itu pun saya akan ulas sedikit saja. Dan yang terakhir sekali, kesan daripada hasil terjemahan syair. Maksudnya ada unsur syair ataupun tiada unsur syair sudah selepas terjemahan dilakukan daripada syair bahasa Arab ke dalam bahasa Melayu. Okey, baik. Kita teruskan kepada bait yang pertama. Jadi saya akan bacakan terlebih dahulu bait yang pertama. Qad hujiban nur waddiya wa inna madinuna riya. Qad hujiban nur waddiya wa inna madinuna riya. Sesungguhnya telah terhijab cahaya dan sinar tatkala agama kami penuh kepura-puraan. Jadi saya akan bacakan secara ringkas sahaja. Qad diterjemahkan oleh Siti Najihah kepada sesungguhnya, iaitu ada taukid kan, penegasan sesungguhnya. Hujibah naib fa'il, iaitu dia terjemahkan kepada telah terhijab. Kemudian an-nur cahaya, ad-diya sinar. Okey. An-nur dan ad-diya, bila saya cek di Google di Al-Ma'ani tadi, kedua-duanya membawa maksud yang hampir sama. Cuma dalam Quran, dalam surah Yunus ayat 5, insya-Allah anda boleh semak asy-syamsu diya, asy-syamsu diya. Mana? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mana tu ah? Okey. Asy-syamsu diya maksudnya asy-syamsu diya wal qamara nura. Asy-syamsu diya maksud dia dalam Quran matahari bersinar. Asy-syamsa diya wal qamara nurun, bulan bercahaya. Okey, matahari bersinar, bulan bercahaya. Jadi saya rasa terjemahan yang dilakukan oleh Siti Najihah ni an-nur dan ad-diya. Dia bezakan dua tu, an-nur cahaya dan ad-diya sinar. Jadi nampak sana dia ada buat kajian. Jadi saya amat teruja dengan terjemahan dia ni. Okey, kita teruskan. Saya tidak ambil masa yang banyak. Okey. Seterusnya, wa inna madinuna riya, tatkala agama kami penuh kepura-puraan. Wa innama tatkala, sedangkan tadi saya cek di Al-Ma'ani di Google, beberapa rujukan yang saya cek, wa innama dia sebenarnya isim taukid dan maksud dia sesungguhnya, bahkan, dan boleh juga digunakan untuk maksud tetapi. Tapi Siti Najihah telah menggunakan dia telah menterjemahkan kepada tatkala. Okey. Maksudnya dia mau adakan unsur, dia mau ada kaitkan qad hujiban nur waddiya dengan wa inna madinuna riya, tatkala agama kami penuh kepura-puraan. Dinuna agama kami, riya'u riya munafik, tapi dia terjemahkan kepada kepura-puraan. Jadi keseluruhan terjemahan dia, saya rasa makna dia tu sampai daripada syair Arab kepada syair Melayu. Makna daripada syair Arab tu sampai dalam syair bahasa Melayu. Okey, iaitu kalau kita dengar sesungguhnya telah terhijab cahaya dan sinar tak kala agama kami penuh kepura-puraan. Okey.
laras bahasa yang digunakan saya ambil sedikit saja. So, laras bahasa dalam syair ni dia ada bahasa tersendiri kan, dia bahasa klasik, bukan macam kita terjemahkan buku cerita, buku akhbar, berita kan. Okey, kemudian susunan ayat pun dia memang banyak unsur balaghah di sini. Jadi susunan ayat tu dia banyak main perkataan. Macam tu. Dia banyak main susunan ayat. Dan kemudian yang terakhir kesan, dan kesan daripada hasil terjemahan yang Najihah lakukan tu bagi saya sangat sampai. Okey. Okey, saya baca sekali lagi. Okey, dalam terjemahan yang dilakukan oleh Siti Najihah. Sesungguhnya okey. Sesungguhnya telah terhijab cahaya dan sinar. Tak kala agama kami penuh kepura-puraan. Kan betul lah kan? Maksudnya di sini cahaya dan sinar itu kita tidak nampak apabila dalam agama kita ni kita buat secara berpura-pura, solat berpura-pura, puasa berpura-pura, semua ibadah kita buat dengan pura-pura untuk nampak baik. Jadi masih adakah sinar cahaya di sana? Kompum terhijab, betulkah tidak? Okey. Kita berpindah kepada bait kedua, yaitu saya baca dulu. Wahal yajudul haya unasan muntawiyan anhumul haya. Wahal yajudul haya unasa muntawiyan anhumul haya. Ada kaitan macam syair kah? Tidak. Dia terjemahkan kepada, adakah kehidupan memperelokkan manusia apabila malu hilang dari diri mereka? Baik, saya research saya tadi, kajian yang saya lakukan tadi, wahal maksudnya adakah. Okey, adakah. Yajudu, baik, memperelokkan, itu maksud dia. Al-haya, kehidupan. Unasan, orang ramai, ini manusia. Muntawiyan, sifat diri. Saya cek di Al-Ma'ani tadi, jika perkataan intawatu ala nafsi dia bermaksud inkamasha. Maksud dia bila dibawa perkataan muntawiyan itu ke dalam puisi, ianya dikaitkan dengan maksud menyusut, hilang. Okey. Jadi sama macam terjemahan Najihah ni, hilang. Okey. Anhum, daripada mereka, al-haya, kesopanan. Okey, kesopanan Najihah guna perkataan malu di sana. Okey, no hal. Terbaik. Maksud sampai unsur-unsur syair pun masih kita dapat detect. Masih ada unsur syair di sana. Okey, saya baca sekali lagi. Okey, terjemahan yang Najihah lakukan saya excited sebab terjemahan dia sangat-sangat menarik minat pembaca. Dan maksud dia sampai, unsur syair pun masih ada, gaya bahasa pun okey, gaya bahasa syair, susunan ayat pun sangat-sangat mantap. Okey. Adakah kehidupan memperelokkan manusia apabila malu hilang dari diri mereka? Baik, saya bawakan satu contoh lah dalam kehidupan sekarang kan. Saya bukan salahkan mana-mana app atau mana-mana individu. Cuma sekarang ni seperti yang kita tahu, aplikasi TikTok tu sendiri secara keseluruhan kan, bagi saya secara umum, kebanyakan post-post video yang dipost di TikTok tu kebanyakannya membawa kepada kelalaian. Maksudnya wanita, perempuan yang tinggi nilai martabat, nilai diri, tapi sanggup menjatuhkan, menghilangkan rasa marwah tu, rasa kehormatan diri itu dengan berpakaian yang tak apa-apa, entah okey, tak apa-apa tah. Macam tu. Jadi adakah kehidupan memperelokkan manusia apabila malu hilang dari diri mereka? Maksudnya di sini, adakah hidup ni ada makna? Ada makna tak kalau tak ada lagi rasa malu dalam diri tu? Maksudnya kita buat tarian TikTok tu kan, dia macam dengan tak pakai apa, pakai yang itulah, tidak tutup aurat, tak tutup aurat, apa semua kan. Jadi rasa malu tu bila sudah hilang dalam diri kita, adakah hidup kita ni adakah kehidupan kita ni, adakah kehidupan memperelokkan manusia? Betul tak?
Macam tu, betul tak? Adakah kehidupan memperelokkan manusia? Oh, kehidupan kita rasa baikkah? Baik tak kalau tak ada rasa malu? Maksudnya buat TikTok kan? Okey. Jadi ulasan saya tidak mau kritik. Saya tidak jumpa kritikan yang negatif sepanjang saya membaca hasil terjemahan Najihah. Jadi saya no comment sebab memang terbaik. Jadi insya-Allah teknik terjemahan yang Najihah lakukan ni saya akan cuba praktikkan dalam proses saya terjemah syair lepas ni insya-Allah. Jadi setakat itu daripada saya, dan tahniah Siti Najihah, anda telah memberikan saya satu ilmu yang baru, dan bukan kepada diri saya sahaja, bahkan kepada anda semua yang melibatkan diri dalam penerjemahan syair. Okey, baik. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi. Okey, sebelum tu minta maaf kalau saya ada tersalah cakap ataupun apa yang saya cakap tu ada yang tidak betul, saya minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.